Okey geng, kepada korang yang senyum sengih seminggu tak henti-henti sebab poin korang banyak kerana Salah dan Bruno semata-mata tahniah aku ucapkan kat korang. Bruno dan Salah semestinya pilihan ramai lah minggu lepas dan differential yang aku nampak ramai tak gunakan sebenarnya adalah Pogba, Alonso dan juga Said Benrahma West Ham. Namun semua nama-nama tu aku tak ada babe. Silap pilih differential lah jawabnya. Aku rasa aku dah ulang banyak kali dah. Penyesalan aku kan. Tapi 34 gol dijaringkan minggu lepas adalah antara rekod game week pertama yang agak tinggi sebenarnya, dan purata 69 poin dipungut oleh rata-rata pengurus dalam FPL game week yang pertama kecuali siapa? Burn. Tapi ikutkan pengalaman aku sendiri main FPL ni dah lama sebenarnya, dah ikutkan berbelas tahun lah sebelum guna app Premier League ni lagi kan. Tapi tak tera-tera pun. Skripnya ataupun apa yang kau nampak dalam game week 1 tu tak semestinya akan berkekalan setiap minggu. So kita kena standby lah untuk perubahan yang akan berlaku dalam game week yang kedua ini. So apa perubahan, apa rombakan yang aku dah buat untuk game week yang kedua ni berdasarkan research sedikit, analisis dari beberapa pakar FPL tempatan yang aku kenal, seperti Ibno Bandel FC ni. Dia ada DM aku dekat Insta. Dia pun main dalam Liga Berbulu dengan Burn. Pandin aku tengok dekat Cosmo. Dan beberapa pakar-pakar dekat UK selain daripada app Premier League itu sendiri kan. Sekarang masanya untuk aku reveal squad FPL game week kedua aku. Aku terpaksa lah guys gunakan chip wildcard minggu kedua. Yes, terpaksa atas nasihat ramai pro-pro FPL yang kata kat aku, guna je Burn wildcard tu. Awal-awal pun tak apa, kalau terpaksa dah guna je. Tapi simpan dulu triple captain, bench boost untuk double game week. Free hit tu kau guna bila ada game week yang ada cuma 3-4 perlawanan je yang kau terpaksa tukar lebih daripada seorang player. Kau pakai free hit minggu tu, lepas tu akan kembali kepada pemain-pemain asal kau minggu lagi satu. So ceritanya agak drastik lah rombakan yang aku buat ni. Cuma goalkeeper je aku tak sentuh. Antara pemain defense yang aku buang adalah Tyrone Mings, Ben White, Ibrahima Konate. Penggantinya adalah first kali Kostas Tsimikas. Sehinggalah Robertson ataupun Robo kembali cergas sepenuhnya untuk start dalam kesebelasan utama Liverpool. Selagi itulah aku percaya Tsimikas akan kekal dan keyakinan dia akan bertambah. Lagi-lagi berdasarkan performance dia dalam game week pertama hari tu kan. Dia kena penampar dengan James Milner, tak silap aku ada 1 point tu. Terus elok pula dia bertahan kan. Macam terkejut juga aku, sebelum tu macam longgar sikit. Tapi kita semua tahu kualiti yang ada pada Tsimikas bila moving forward. Dia nampak bahaya dengan crosses dia, larian dia, percubaan ke arah gol. Kalau tak pasal keeper Norwich, mungkin dah dia score barangkali. So aku percaya chances untuk dia assist dan score agak tinggi lah untuk game-game akan datang, selagi dia kekal sebagai left back dalam kesebelasan utama untuk Liverpool. Sebab dengan cerita Robo ataupun Robertson dah start training sorang-sorang kan. So itulah, kena tengok macam mana. Mungkin 2-3 game lagi untuk Tsimikas kan. Ataupun Robo akan start daripada bench dulu. Yang keduanya, aku pilih Joao Cancelo. Badi Manchester City dekat Tottenham ni berterusan lagi minggu lepas. Kalah lagi 1-0 dan gagal skor dalam game away dekat Spurs buat 4 kali berturut-turut. Aku jangkakan berdasarkan apa yang berlaku tu, satu reaksi yang positif lah dekat Etihad. Berbekalkan lagi dengan fan City akan kembali membanjiri stadium umpama singa yang baru kena geletek lah. Betul perumpamaan aku ni, suka hati je. Cancelo buat 3 percubaan ke arah gol, yang kedua terbanyak dari mana-mana pemain pertahanan kecuali Shane Duffy dari Brighton, 4 kali dalam game week 1. So, aku mengharapkan form tu dia bawa, dia terjemahkan kepada assist atau clean sheet kali ni apabila main dekat home lawan dengan Norwich City. Takkan City tak bangkit kot kan. So because of that, aku double up pemain City. John Stones pilihan ketiga aku. Aku kekalkan mamat ni dalam squad aku selepas apa yang jadi dalam game week yang pertama. Sebab ternyata Nathan Ake struggle dengan movement Son. So aku jangkakan juga Stones akan kembali ke centre back pairing asal dengan Ruben Dias. Kerana ini pairing utama Pep kan. Selama ni pun, kalau kita tengok purata musim lepas pun, sebab aku feeling yakin diorang akan bangkit. Dan paling penting, antara pasukan paling banyak clean sheet musim lepas juga, berkongsi kedudukan itu dengan Chelsea, 10 clean sheet, dan rata-ratanya semua disebabkan Stones dan Dias. So itulah kenapa aku memilih untuk menggunakan Stones dan juga Cancelo
minggu ini di barisan pertahanan. Okay, Luke Shaw aku maintain. Aku tak ada sebab nak buang dia sebab aku nampak dia steady dalam first game, kawal pergerakan Rafinha. Walaupun bolos sebiji gol Luke Ayling tu memang lawa kot. Kau nak halang macam mana gol tu daripada masuk kan. So aku yakin Shaw akan perform dalam game-game akan datang. Dan barangkali game lawan Soton ni lah kan. Yang keempat, nampak memang aku tukar terus, Jefford Tanganga. Kau ambil Mamat ni, letak dalam bench aku sekurang-kurangnya sebab performance dia dalam game week pertama tu sangat impresif. Dia mampu kawal Sterling, Grealish dengan Mendy sehinggakan City banyak gunakan Mahrez kat sebelah kanan tu untuk lancarkan serangan sebab dah hilang arah belah kiri diorang. Rasa macam dah lama sejak adanya Vertonghen dengan Alderweireld dulu kan, yang dikenali sebagai dua pemain yang steady lah untuk barisan pertahanan Spurs ni. Tapi ni umpama satu permulaan yang baru lah. Alderweireld kita dah tahu kan, dah belah pergi Qatar, Al-Duhal. Vertonghen dah tahun lepas pergi Benfica. So ini peluang sebenarnya untuk Tanganga ni kekal sebagai right back pilihan utama Nuno Espirito Santo, yang bukan saja boleh defend tapi menyerang. Walaupun rata-ratanya banyak defend dalam game City tu, tapi aku yakin dalam game-game lain bila diorang control possession, Tanganga ni ada peranan yang lebih besar menyerang kot. Pendek cerita, aku kembalikan taktik aku sendiri musim-musim yang lepas aku main FPL ni sebab aku banyak ambil left back dengan right back sebenarnya dalam barisan pertahanan aku. Cuma kali ni ada Stones je lah yang centre back dalam first 11 aku lah kan. Okay, midfield. Aku paling pening midfield ni sebab inilah punca utama kehilangan poin banyak gila game week yang pertama. Dua nama ni, Havertz dan Sancho. Sekadar main sebagai pemain gantian je dalam tim aku, dua-dua dapat satu mata. Sancho kapten aku dapat dua mata. So dua-dua ni aku terpaksa gugurkan dan ganti dengan siapa? Bukan satu kejutan lah sebab aku dah cakap benda ni kan. Mohamed Salah. Aku rasa aku tak perlu nak explain panjang kenapa aku ambil dia. Satu gol, 2 assist, cipta sejarah 5 game pembukaan turut-turut. Dia skor dah 98 gol untuk Liverpool dalam EPL sahaja. Motivasi dia sekarang nak kejar 100 gol. Itu antara sebab kenapa aku rasa dia akan beria untuk cari gol. Aku pilih Salah dan bukan Bruno kerana naluri aku mengatakan aku lebih yakin dengan Salah minggu ni. Tak tahulah kenapa. Satu lagi sebab tak mampu nak beli Bruno kot. Lawan Burnley dekat Anfield, walaupun musim lepas Burnley menang dekat Anfield, tak silap aku 1-0 kan. Tapi aku still yakin Liverpool yang dah mula main umpama season dorang champion 2019-2020 tu akan menang dengan mudah lah. Dan mungkin clean sheet barangkali. So dah sasah, Salah ni akan jadi kapten aku lah untuk minggu ni. Aku tak nak ketinggalan dah. Okay, yang keduanya, Said Benrahma. Differential untuk game week 1 aku ambil sebagai player game week 2 aku. Dia ni antara differential player dengan point tinggi gila game week 1, 12 point. Yes, aku tahu mungkin ramai akan kata tak semestinya Burn dia akan perform minggu ni, buat benda yang sama macam minggu lepas kan. Tapi aku perhati gameplay dia masa lawan dengan Newcastle. Dan aku sangat tertarik dengan corak permainan dia. Dia main peranan nombor 10. Antonio main macam deep sikit lah kan. Nampak berfungsi gila masa dia mula-mula join West Ham dulu sebagai pemain pinjaman dari Brentford. Musim lepas kita ada dengar pasal skill individu dia, technical ability dia, tapi dia macam struggle nak tembus first team West Ham ni. Tapi lepas tengok game dia dalam sistem baru Moyes ni, sebab aku ada dapat info lah, pre-season dia pun elok kan, dia perform baik dalam friendly. So bukan sesuatu yang mengejutkan sebenarnya untuk fan-fan West Ham ni nak tengok form dia sekarang dalam game yang pertama ni. So aku anggap ini mungkin breakout season lah untuk Benrahma. 1 goal, 1 assist, 2 bonus point, total 12 points, permulaan yang baik. Aku harapkan Benrahma akan teruskan form ni. Okay, cerita sebenarnya lah, niat aku nak ambil antara Pogba ataupun Jota kan, tapi sebenarnya duit aku tak cukup. Jujur cakap, aku kurang 0.3 juta pound nak beli dorang, kecuali aku jual player defense atau striker semata-mata nak tukar. So aku duk fikirlah kan, tak apalah, pelan-pelan kayuh dulu. Aku simpan Rafinha sebab home game Bielsa confirm nak reaksi ganas kan lepas kena belasah 5-1. Dia pun lawan Everton minggu ni, so mungkin ada chance. Harvey Barnes pun tak adalah teruk mana, first game 3 point. So aku yakin dia akan start tunjuk kemampuan dia lepas ni kan. Seorang lagi aku buang adalah Ilkay Gundogan. Dan kenapa aku buang Ilkay Gundogan? Sebabnya aku ada dengar desas-desus yang mungkin dia takkan feature untuk game week 2 sebab ada mengalami masalah kecederaan juga. So aku gantikan dengan siapa? Aku gantikan dia dengan seorang nama yang aku rasa fan Liverpool mesti tahu, Ismail Assar. Antara left back yang kutip banyak poin musim lepas, kalau kau ingat lagi, adalah Matt Target, Aston Villa. Namun kali ni dia tak boleh nak handle Ismail Assar punya movement, sampaikan Dean Smith, manager Villa, terpaksa gantikan dia lepas separuh masa yang pertama. Aku tak pernah tengok
Matt Target kena sub masa first half, babe. Sebab dia antara pemain terbaik Villa kan. Sa berjaya skor sebiji, assist biji. Aku ingat lagi baru-baru ni ada spekulasi kan, Liverpool nak ambil dia, tapi tak jadi kan. So perhatikan jugalah Mamat ni, Ismaila Sarr ni walaupun main untuk Watford, kau boleh expect impact yang umpama Zaha dekat Crystal Palace macam tu sepanjang musim. So game week 2 ni lawan dengan Brighton yang menggunakan makeshift fullback Pascal Gross. So mungkin nasib sama akan menimpa Brighton juga dengan gerakan bahaya daripada Ismaila Sarr ni. And dia ni lebih kepada long term pick aku lah. So aku nak kekal dia dalam squad aku. Lagipun harga dia tengah murah kan. Okay guys, last topik. Striker. Striker aku majority sebenarnya cerita betul. Sebab striker aku lah aku dapat 24 poin. Kalau tidak, kan aku pakai Callum Wilson dengan Vardy minggu lepas, okay? Tapi entah kenapa aku pergi tukar juga sebab aku ada terbaca dan dengar khabar bahawa Lukaku berkemungkinan besar akan start dalam first 11 lawan dengan Arsenal. Wilson dengan Vardy ni dua-dua skor game week 1 untuk aku. 1 6 poin, 1 5 poin. Kira penyelamat akulah. Tapi aku tetap memilih untuk menggantikan dorang sebenarnya sebab aku nak dapatkan Lukaku tu satu. Dan juga seorang lagi Mamat ni, Michail Antonio. Dia ni ibarat unplayable lah untuk pemain-pemain pertahanan Newcastle dalam game week yang pertama. Walaupun miss penalti, dia tetap 2 assist babe dan skor sebiji. 13 poin total. Ranking dia untuk expected goals punya statistik adalah yang tertinggi dengan 1.43 expected goals. Manakala dia menghasilkan 3 big chances dalam satu game. Last season dia tak menghampakan aku lah. So why not pulangkan balik kepercayaan tu kan. So aku pun macam terlupa. Last season dia banyak bagi aku point juga kan. So why not. Yang keduanya kau tahulah, Romelu Lukaku kan. Tengok game Ben White dengan Pablo Mari masa lawan dengan Brentford hari tu, aku macam tak yakin lagi lah partnership diorang ni. Secara individunya aku tahu game diorang, tapi partnership tu, kalau ada big center forward macam Lukaku ni mampu membuli diorang dalam game tu, bayangkan 24 gol Serie A dengan Inter selain 11 assist musim lalu. Siapa nak stop Lukaku dalam tim Arsenal ni? Lagi-lagi dengan ramai pemain kreatif dalam squad Chelsea ni yang akan membantu dia create chances untuk dia. Satu stat menarik, Chelsea punya conversion untuk peluang sangat rendah musim lepas kerana kita tahu kan Werner banyak miss chances apa semua kan. Tapi kau bayangkan musim ni engkau ada Lukaku yang akan dapat chances itu jatuh dekat Lukaku. Apa akan jadi? Aku rasa ia akan bermula pada hari Ahad ni. Last, aku terpaksa swap Callum Wilson dengan Alan Saint-Maximin sebab walaupun Wilson skor dalam 5 minit pertama untuk Newcastle dalam game week yang pertama ni, dan masa tu aku tengah happy gila kan, aku ingat menang besar ni, tak kesampaian. Dan mungkin aku akan menyesal lah dengan keputusan ni. Aku terpaksa jual dia, ambil Saint-Maximin yang murah sikit demi mengumpul dana untuk membeli Lukaku semata-mata. Itu je sebab dia sebenarnya. Kalau tak, memang aku tak jual Callum Wilson ni kan. Macam tu lah FPL. Macam-macam pengorbanan yang kau kena buat kan untuk dapatkan player yang kau rasa benar-benar akan membantu dan meyakinkan diri kau sendiri untuk dapat points yang banyak. Game week 1 aku tak berani buat benda tu, tapi aku sedar aku kena bangkit kan. So terpaksa lah ambil risiko sikit dalam game week 2 ni. Dan aku bagi korang semua ni bukan nak suruh korang ikut aku pun. Aku just nak share aku punya so that korang pun boleh buat korang punya pilihan berdasarkan korang punya naluri sendiri dan apa yang korang rasa berdasarkan apa yang korang tengok bola kan. Okay lah, so ni time aku nak tanya korang pula, apa percaturan korang Siapa keluar, siapa masuk, atau maintain ke sebab korang rasa skrip yang sama macam minggu lepas, minggu ni? Komen kat bawah guys.